بسم e de... okay. الله الرحمن الرحيم نوينا التعلم والتعليم تذكر وتذكير والنفع والاندفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه آمين اللهم آمين كتاب memohon kepada Allah سبحانه وتعالى pada pagi hari Jumat yang penuh dengan keberkatan ini dalam acara majelis ta'lim memohon kepada Allah Subhanahu wa taala moga-moga Allah berikan kepada kita manfaat ilmu untuk dapat membimbing kita semua ke jalan yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala dan mudah-mudahan dengan niat uh, dan amalan baik kita pada pagi hari ini adalah menjadi sebab bantuan dan pertolongan daripada Allah untuk memberikan kejayaan dan kelulusan kepada pelajar-pelajar yang akan menghadapi exam pada minggu hadapan insyaAllah. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala ilhamkan kebenaran, permudahkan uh, pembelajarannya, hafalannya, kajiannya, assignmentnya. InsyaAllah mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala berikan segala jenis kemudahan dan diberikan kejayaan. InsyaAllah. Amin. Allahumma amin. Al ala hadzinni wa kunu salasha min akhir dunia wal akhirah. Wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi al fatihah Alam Tani Gerak Bismillahirrahmanirrahim Nabi kita Muhammad telah diutus untuk seluruh alam sebagai rahmat dan kurnia Allah Subhanahu Wa Ta'ala ayahnya Abdullah bin Abdul Muttalib dan Hashim bin Abdul Manaf yang berhubungan nasab dan ibunya Aminah dari suku Zuhrah beliau disusui oleh Halimah dari suku Sa'ad tempat kelahirannya di Mekah yang aman dan wafatnya di Taibah Madinah beliau mendapat wahyu pada usia kurang dari 40 tahun ada satu riwayat kurang satu tahun kerana beliau lahir pada bulan Rabiul Awal sedang mendapat wahyu pada bulan Ramadan dan beliau wafat ketika usianya lebih dari 60 tahun Yang masyhur pada usia 63 tahun Baik Saya ingat baik yang kedua itu sudah di, sudah dibahas hmm. Nabi Muhammadun Gad Ursila Lil Rahmatan Wa fuddila. Nabi kita Nabi Muhammad sungguh telah diutus oleh Allah Subhanahu wa taala atas seluruh alam sebagai rahmat dan diutamakan atas semua Rasul. Saya sudah uh, explain itu atau belum? Ha? Sudah. Yang bait yang kedua. Uh, maknanya sekarang Abu Abdullah ayahnya Abdullah Taib. Uh, Rengkasan daripada apa yang di Jelaskan dalam kelas yang lalu berkenaan dengan diutusnya Nabi Muhammad SAW, pembawa rahmat kepada uh, alam semesta dan beliau adalah seorang yang diutamakan uh, atau yang uh, dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala berbandingkan kepada seluruh makhluk. Beliau Uh, rahmat kepada seluruh alam sebagaimana saya katakan termasuk alamul jin alam manusia dan juga alam hayawan bahkan juga alam malaika saya tak ingat adakah saya bahas uh, dalam kelas yang lalu bahawasanya uh, Jibril AS pernah berkata saya tidak apa itu masih tidak mengetahui apa nasib penghujung saya ini kecuali setelah diutusnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang uh, Allah Subhanahu wa taala memberitahukan atau memberikan gelaran kepada Jibril alaihi uh, salam dalam firman Allah Subhanahu wa taala bukan muta'in thumma aminu masahibuhum wa laqad ra'alhu ghinun ma huwa laqaw dhonin ahh alasan macam mana dalam ayat al-quran Allah berfirman tentang kedudukan jibril alaihi salam bahwasanya sebagai malaikat yang uh, apa itu yang utama atau malaikat yang diberikan kekuatan oleh Allah subhanahu wa taala pemberitahuan itu datang daripada Allah melalui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan pemberitahuan itu Jibril sedar bahwasanya uh, penghujung nasib yang dialami oleh Jibril itu adalah sangat baik setelah diberitahukan oleh Allah melalui Rasulullah. Idan dalam hal ini khabar pemberitahuan tentang penghujung nasib Jibril itu melalui Rasulullah Maka dengan sebabnya lah Jibril dapat merasa tenang dan aman Apakah penghujung nasib daripada Jibril Dengan Nabi Muhammad SAW Maka di dalam hal ini beliau adalah diutus oleh Allah termasuk kepada membawa rahmat kepada kalangan para malaikat. Walaupun ianya bukan bermakna diutusnya Rasulullah kepada malaikat, malaikat kena mesti salat lima waktu, ada zakat, tak ada seperti itu kepada malaikat. Tapi rahmat baginda Rasulullah kepada malaikat disesuaikan dengan alam malaikat. Dengan jin, saya contohkan bagaimana Nabi melarang seseorang untuk Uh, beristinja maaf cakap dengan tulang disebabkan oleh kerana tulang itu adalah merupakan makanan daripada al jin. Bahkan Nabi sendiri masuk kepada alam jin untuk berdakwah kepada mereka dan uh, beberapa keistimewaan yang diberikan oleh Nabi kepada golongan al jin ini bahagian daripada rahmat Nabi kepada al jin. Rahmat Nabi kepada haiwan Aa, kita semua banyak mendengar kisah berkenaan dengan bagaimana sikap beliau kepada onta yang menangis, bagaimana sikap beliau kepada rusa yang atau rusa Aa, yang diikat atau diburu oleh salah seorang, kemudian Nabi lepaskan kerana dia punya anak belum disusui di sebalik gunung, maka Nabi lepaskan dan Nabi yang menjadi penjaminnya kepada serigala. Yang datang meminta peruntukan kepada Nabi Daripada kambing-kambing yang dimiliki oleh uh, As-Sahabah yang pada akhirnya Nabi izinkan kepada Serigala itu Untuk mencuri kambing yang dimiliki oleh para As-Sahabah Sebagai satu keizinan daripada Rasulullah Supaya mereka, para Serigala itu juga mendapatkan bahagian rezeki Yang diberikan oleh Nabi SAW Izan Contoh kepada haiwan adalah amat banyak, serigala, dengan uh, rusa, dengan onta, dengan galadai. Uh, banyak kisah yang menceritakan bagaimana rahmat yang ditunjukkan oleh Nabi SAW kepada haiwan. Rahmat kepada alamul jamadat, kepada benda-benda uh, mati. Uh, Nabi pernah... Uh, apa itu menawarkan pilihan kepada pokok korma yang kering yang dijadikan tempat sandaran nabi ketika berkhutbah di Madinah untuk dikembalikan hidup balik dengan buah korma yang lebat sampai hari kiamat atau bersama dengan nabi uh, di syurga yang pada akhirnya pokok korma itu memilih untuk bersama dengan nabi di syurga. Maka dalam hal ini pilihan itu tawaran daripada Nabi. Nak balik hidup dengan buah korma sampai hari kiamat atau nak nanti bersama dengan aku. Maknanya sebagai tanda juga rahmat Nabi walaupun kepada al-jamadat, kepada pokok, kepada batu. Nabi pernah melihat apa uh, melihat kepada batu yang bersalam kepada Nabi sebelum Nabi menjadi nabi lagi. Dia ucap Assalamualaikum Rasulullah, Assalamualaikum Rasulullah. <tuh> sampai pada akhirnya pernah batu itu Diangkat oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan juga batu itu bertasbih uh, di tangan baginda Rasulullah. Uh, Nabi pun pernah mengatakan kepada Gunung Uhud, itu batu, itu gunung. Kata Nabi, ini Uhud, suka kepada aku, aku pun suka kepada Gunung Uhud. Bahagian rahmat Nabi kepada benda mati. Ini tadi kepada malaikat, kepada jin, kepada haiwan, kepada benda mati adapun kepada manusia jangan tanyalah kalau kepada yang bukan beliau pun daripada golongan manusia tentunya rahmatnya kepada manusia terlalu amat luas berbandingkan kepada rahmatnya kepada selain daripada manusia. Idan ini maksud nabi diutus rahmatan lil alamin wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin kepada alam semesta. Yani alam semesta sudah sebutkan empat tadi. Alam ya. malaikah, alam jin, alam ins, alam hayawan, alam jamadat. Ada lima alam sudah yang uh, apa diistimewakan oleh Allah untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang kedua wafudilla nabi itu diutamakan, dimuliakan. Perbandingkan kepada mana mana nabi yang lainnya. Ini uh, adalah satu fakta yang di diakui bahkan disahkan oleh Allah Subhanahu wa taala sendiri kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dalam firman-Nya Allah berfirman wa id akhadallahu mitsaqan nabiyinalama ataitukum min kitabin wa hikmatan thumma ja'akum rasulun Musaddiqun lima ma'akum la tu'minun nabihi wa la tansurunna. Qala aqrartum wa akhadatum ala dhalikum isri. Qalu aqrarna. Qala fashhadu wa Ketika kami mengambil janji dan sumpah kata Allah daripada seluruh para nabi. Wa ala khadamu bainu lama min kirabin. Uh, apa yang telah kami berikan kepada kamu wahai para nabi daripada kitab yakni wahyu yang diturunkan oleh Allah kepada mereka lalu kemudian datang di tengah-tengah mereka seorang rasul yakni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sementara nabi itu sedang menyampaikan misi Allah wahyu Allah diutus Nabi Muhammad di zamannya maka kamu wahai para nabi dan rasul kena beriman kepada nabi itu nabi yang datang kemudian tu nabi yang datang setelah kamu nabi yang datang sementara kamu sedang menyampaikan dakwah kamu kena beriman dengan nabi itu Adakah kamu ambil janji dan sumpah itu kata Allah mereka menjawabkan qalu aqrarna ya kami ambil janji dan sumpah ya Allah kalau kami berdakwah membawa wahyu engkau berikan kepada kami kemudian engkau utus seorang rasul yakni Nabi Muhammad di tengah-tengah kami kami akan beriman dan akan membantu kepada dia ini menunjukkan bagaimana keutamaan Nabi Muhammad Walaupun diutusnya kemudian akan tetapi telah diambil janji dan sumpah daripada Nabi sebelum Nabi Muhammad untuk mengimani dan menjalankan kepada ajaran Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bukti yang kedua adalah turunnya Nabi Isa salam di akhir zaman. Kata Baginda Rasulullah dalam Sahih Muslim memberitahukan bagaimana kamu nanti satu masa bila mana turun Isa bin Maryam menghancurkan salib, membunuh kepada uh, babi dan akan menegakkan kebenaran. Dan imam yang menjadi imam kepada kamu itu adalah salah seorang daripada kamu. Ya, ini daripada umat Nabi Muhammad SAW. Wa ala imam salatnya, yang jadi, Nabi Isa menjadi makmum, walaupun beliau Nabi, walaupun beliau Rasul, walaupun beliau membawa wahyu Injil. Tapi ketika turun pada akhir zaman nanti, bukan Injil yang uh, ditegakkan atau yang dibawa oleh Nabi Isa tapi mengajak kaum kristian untuk beriman kepada nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bermakna Nabi Isa nanti di akhir zaman, walaupun turun di akhir zaman, walaupun beliau nabi sebelum Nabi Muhammad, tapi beliau akan menegakkan syariat Nabi Muhammad Al-Qur'anul Karim yang dibawa oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dalam hari ini nabi-nya yang mulia, syariatnya pun juga adalah amat mulia. Demikian di dalam hadis diceritakan tentang turunnya Nabi Isa alaihi Uh, yang ketiga pengakuan daripada Nabi Musa pernah bersabda atau memberitahukan ya Allah engkau jadikan banyak kebaikan-kebaikan ini untuk Muhammad dan untuk umat umat Muhammad jadikan aku sekali sebagai umat Nabi Muhammad Nabi Musa nak jadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menunjukkan kemuliaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Dalam sabda Rasulullah Shallallahu wasallam beliau bersabda demi Allah kalau Musa hidup di zaman aku maka tiada ruang bagi dia kecuali ikut kepada aku demikian kata baginda Rasulullah sallallahu wasallam dalam hadisnya yang lain beliau bersabda ana sayyidu waladi adam wala saya penghulu kepada seluruh anak adam tapi saya tidak sombong Ana awal syafi'in dan musyaffa'. Saya orang pertama yang mendapat syafaat dan memberi syafaat sebelum Adam, sebelum Ibrahim, sebelum Musa, sebelum Isa, sebelum Nuh, sebelum mana-mana nabi. Beliau yang pertama mendapat syafaat dari Allah dan diizinkan untuk memberikan syafaat kepada orang lain. Lalu kemudian ana awwalu man tanshaqu anhu al-ardu yawm Saya adalah kubur pertama terbelah nanti tiup sangkakala sangka -kala. yang kedua untuk hari kebangkitan saya pertama orang yang akan bangkit. Bendera di hari kiamat panji itu akan berada di bawah tangan saya. Semua makhluk Adam dan selainnya berada di bawah panji aku kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bermakna ini semua adalah satu pengakuan, pengesahan dari Allah dan juga daripada Rasulullah bahwasanya beliau adalah nabi yang dimuliakan berbandingkan kepada atau nabi termulia berbandingkan kepada nabi-nabi yang lain walaupun tidak mengurangkan derajat para nabi yang lain. Allah di dalam risalah menyamakan tapi kemuliaan para nabi satu dengan yang lain adalah Uh, diasingkan atau diberikan kemuliaan yang lebih kepada satu nabi yang tidak ada pada yang lain til kar rusulu faddalna ba'dhum ala ba'dein. mereka para rasul itu kata Allah kami muliakan satu dengan yang lain Allah sendiri yang membuat undang-undang uh, seperti itu maka dengan demikian kita dapat mengetahui nabi Muhammad itu nabi yang diutus membawa rahmat kepada alam semesta Nabi Muhammad juga adalah nabi yang dimuliakan berbandingkan kepada seluruh para nabi dan rasul. Apakah tanda seseorang itu uh, mengakui dan mengetahui akan kemuliaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah mengetahui sirahnya, mengetahui latar belakang keluarganya, uh, mengetahui sunnahnya, maka dalam hal ini penulis memberitahukan bahwasanya Nabi yang diutus oleh Allah membawa rahmat kepada alam semesta itu dan Nabi yang lebih utama berbandingkan kepada Nabi-Nabi yang lain Abu Hu Abdullah Ayahnya adalah Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdi Manaf Ibunya adalah Aminah Az-Zuhriyah Yang menyusui beliau adalah Halimatus Sa'diyah Biografi CV Rasulullah Sallallahu uh, Alaihi Wasallam, resume Rasulullah Sallallahu uh, Alaihi Wasallam. Kita kena mesti tahu resume Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini resume yang wajib untuk diketahui oleh umatnya. Orang nak tahu resume orang lain pasal nak tengok kelayakan. Kalau kita baca resume Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bukan nak tengok kelayakan Rasulullah, nak tengok kelayakan kita macam mana kita dah betul ke beriman dengan orang yang resumenya begitu indah ini. Ah, kita kena mesti tahu sifat Rasulullah sallallahu alaihi wa wasallam. ayah ayahnya dikatakan Abdullah. Dibahas dari segi nasabnya terlebih dahulu. Kenapa kita perlu untuk mengkaji tentang nasab? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ketahuilah, kenali, kenalilah nasab kamu supaya kamu dapat menyambung tali silaturrahim kamu." Kenalilah nasab kamu supaya kamu dapat menyambung tali silaturahim kamu. Bahagian seseorang itu mempunyai sifat bakti kepada kedua ibu bapa walaupun sudah meninggal dunia adalah mengenali ahli keluarga ibu bapa, sanak kerabat dan juga teman ibu bapa untuk disambung hubungannya Maka dengan begitu kita termasuk orang yang berbuat bakti kepada kedua ibu bapa. Walaupun dah tak ada ibu bapa. Al ah, kata baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ditanya, ya Rasulullah, adakah amalan yang boleh saya buat untuk ibu bapa saya walaupun sudah meninggal dunia? Ia ni adakah saya boleh berbuat amalan yang ganjaran amalan itu adalah ganjaran birul walidain, ganjaran berbakti kepada kedua ibu bapa. Ganjaran bakti kepada kedua ibu bapa itu amat besar. Seorang datang kepada Rasulullah, ya Rasulullah, uh, macam mana saya nak menyikapi kepada ibu bapa itu? Nabi kata, mereka berdua syurga kamu dan neraka kamu. Uh, simple, two words saja. Ini syurga, ini neraka. Bakti kamu dapat syurga. Kamu derhaka, kamu dapat neraka. Faham dong. Oleh hadha orang. Kalau ibu bapa ini. Uh, kata al-jannatu tahta agdamil ummahat. Surga itu di bawah telapak kaki ibu. Maka. Bakti kepada kedua ibu bapa adalah merupakan ganjaran yang besar diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Untuk mendapatkan ganjaran berbakti kepada orang tua yang sudah tidak ada, Nabi masih memberikan ruang kepada mereka untuk mendapatkan fadhilah, berbakti kepada orang tua walaupun orang tuanya sudah tiada. Macam mana? Assalatu alaihim. Kamu menjadi imam bila mana salah seorang daripada ibu bapa meninggal dunia yang berhak untuk menjadi imam adalah anaknya sebagai tanda bakti anak kepada orang tuanya. Kecuali kalau anak itu nak wakilkan kepada orang lain, tak mampu nak memimpin salat karena mungkin dalam keadaan susah, sedih ataupun melihat orang lain uh, ingin mendapatkan daripada orang diizinkan orang lain menjadi imam tapi yang lebih utama anaknya sendiri untuk menjadi imam. Kemudian wal istighfaru lahum, memintakan ampun kepada Allah untuk kedua ibu bapa. Uh, sampai doa untuk ibu bapa ini yang mengajar Allah sendiri dalam Al-Qur'anul Karim wa qurrob barhamhuma kama rabbayani Sahira. Katakan. Macam mana nak berdoa untuk ibu bapa kamu? Qur Ya Allah, berikan rahmat kepada kedua ibu bapa saya. Kama rabbayani saghira, seperti mana kedua ibu bapa saya telah mendidik, membela saya daripada kecil lagi. Ah, uh, faham tu. Setiap lepas solat mesti kena doakan kepada kedua ibu bapa kita sebagai tanda bakti kita kepada kedua ibu bapa yang hidup ataupun yang sudah uh, meninggal dunia. Yang ketiga adalah waenfatu ahdihima menunaikan wasiat uh, orang tua. Apa wasiatnya? Atau apakah kebiasaan yang biasa dilakukan oleh ibu bapa di masa hidup? Kalau diteruskan oleh anaknya, maka ia bahagian daripada bakti anak kepada kedua ibu bapa. Ibu bapanya mempunyai madrasah. Ibu bapanya mempunyai anak yatim. Ibu bapanya suka untuk menghantarkan makanan ke rumah anak yatim. Kalau sudah meninggal dunia, diteruskan oleh anaknya, ini bahagian daripada amalan anak bakti kepada orang tuanya. Kebiasaan yang dilakukan oleh ibu bapanya, diteruskan oleh anaknya. Perbuatan itu akan diganjar oleh Allah untuk si anak ganjaran bakti kepada kedua ibu bapa seakan-akan ibu bapa itu masih hidup dan dia berbakti kepada kedua ibu bapanya. Yang keempat adalah wasilatul uh, rahim wa wa ikramu dan menghormati kawan-kawan uh, ibu bapa. yakni menghormati, menziarahi Me, apa, menyambung hubungan kawan-kawan ibu bapa kita Itu bahagian daripada amalan Bakti kita kepada kedua ibu bapa kita Ini yani siapa kawannya Siapa sahabatnya uh, Disambung balik, didatangi, diziarahi Ada lebih sikit rezeki bagi, hadiah sikit bagi Ini perbuatan adalah ganjarannya Sama dengan dia um, gan, be, uh, amalan Bakti anak kepada kedua ibu bapa ini sendiri pernah diterjemahkan oleh Nabi SAW dengan mengingati uh, orang yang meninggal dunia disambung uh, oleh Nabi uh, hubungannya yaitu Siti Khadijah ketika meninggal dunia Nabi SAW kerap memotong kambing dan dagingnya itu dipotong-potong diberikan kepada kawan-kawan dan sahabat-sahabat Siti Khadijah sebagai tanda Nabi mengenang ihsan Siti Khadijah kepada baginda Rasulullah, maka ditampilkan, ditunjukkan oleh Nabi, ingatannya dan ehsannya serta bakti Nabi kepada Siti Khadijah. Walaupun Siti Khadijah sudah uh, meninggal dunia dengan menyambung atau memberikan hadiah kepada sahabat-sahabat Siti Khadijah. Berapa dah? Empat. Yang kelima adalah menyambung tali silaturrahim kedua ibu bapa yang tak dapat disambung kecuali dengan kedua ibu bapa itu. Ya ni siapa kerabat ibu bapa kita? Adik-beradiknya siapa? Kalau mak ayah uh, kalau ibu bapa kepada ibu bapa kita masih ada adik-beradiknya atau siapa saja kerabat ibu bapa kita. Maka kita bila mana menyambung hubungan itu, kita mendapatkan fadhilah birrul walidain. Tapi kita tak dapat untuk dapat itu kalau kita tak kenal nasab kita. Kenapa mesti tahu siapa nasab kita. Baru kita dapat menyambung tali silaturahim kepada family. Oleh sebab itu, kenapa kita mesti kenal uh, uh, apa itu nasab kita supaya kata Nabi kenalilah nasab kamu supaya kamu dapat menyambung tali silaturahim di antara kamu. Oleh kerana menyambung tali silaturrahim kepada ahli keluarga Nabi adalah perkara yang amat digalakkan di dalam agama. Ianya bukan hanya terhad mengenali ahli keluarga Nabi, bukan hanya terhad kepada Nabi sahaja atau ahli keluarga Nabi sahaja untuk menyambung tali silaturrahim Nabi. Tak, tapi ahli keluarga Nabi adalah wajib untuk dikenali oleh semua umat Nabi. Kerana berbakti atau mengenali kepada ahli keluarga Nabi dan menyambung tali silaturrahim dengan mereka bahagian daripada ihsan orang itu kepada Nabi atau mengingati orang itu kepada Nabi. Demikian yang berlaku kepada seorang sahabat yang besar sahabat yang semua tingkap yang menghala ke masjid Nabi ditutup semua kecuali tingkap rumah sahabat itu. Sahabat yang menjadi mertua kepada Nabi, sahabat yang digelari dengan as-siddiq, sahabat yang tidak susah untuk nak beriman kepada Nabi, sahabat terawal yang masuk Islam bersama dengan Nabi adalah Sayyidina Abu Bakr As-Siddiq radhiyallahu anhu wa arda. Beliau berkata, "Urgubu dalam Sahih al-Bukhari." Beliau bersabda, "Urgubu Muhammadan fi ahli baiti." Jagalah hak Nabi Muhammad itu pada ahli keluarganya. Jagalah hak Nabi Muhammad pada ahli keluarganya. Yakni mengenali ahli keluarga Nabi, menyambung tali silaturahim ahli keluarga Nabi. Bahagian daripada uh, orang itu mengenali akan hak Nabi ke atasnya. Ini perkataan Sayyiduna Abu Bakrin As-Siddiq radhiyallahu anhu wa arda dalam Sahihul Bukhari. Dan dalam hal ini memahami nasab Nabi, ahli keluarga Nabi bukan hanya untuk menyambung tali silaturrahim bagi ahli keluarga Nabi saja tapi bagi umat Nabi disebabkan oleh kerana mengenali ahli keluarga Nabi menghormati dan menyambung tali silaturrahim dengan mereka adalah bahagian daripada penghormatan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka dengan demikian kita kena mesti tahu asal usul Nabi Muhammad Kenapa kita mesti tahu? Salah satu sebabnya, sebagaimana saya katakan tadi, yang kedua adalah, Nabi sendiri memberitahukan kepada kita tentang nasabnya. Nama saya Muhammad bin Abdullah, bin Abdul Muttalib, bin Hashim, bin Abdul Manaf bin Hakim, bin Murrah, bin Ka'ab, bin Lu'ay, bin Ghalib, bin Fihir, bin Malik, bin Kinana bin Khuzaimah, bin Mudrikah, Ibn Ilyas, Ibn Mudar, Ibn Ma'ad, Ibn Adnan. Ada berapa? Tapi kurang hampir 20 daripada nama itu disebutkan oleh Nabi SAW. Nasabnya. Kenapa disebut sebut Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim khalas? Disebutkan sampai 20 nasab oleh Nabi. Kita tahu bahwasanya Nabi tidak berucap kecuali wahyu. Kata-kata Nabi itu adalah hadis. Kata-kata Nabi sumber hukum. Menghafal hadis Nabi berbeza dengan menghafal percakapan sesiapa pun juga. Menghafal hadis Nabi akan diganjar oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi hadis Nabi sumber hukum merupakan hadis yang hujjah dan juga yang menghafalnya diganjar oleh Allah Subhanahu wa taala selain daripada ilmu yang ada dalam percakapan itu. Maka di dalam hal ini Nabi sebutkan 20 dia punya keturunan nasab tu buat apa kalau kita tidak menghafalnya susah nak sebut nama-nama. Manakah lebih wajib kita kenal nasab kita dengan nasab Nabi sallallahu alaihi wasallam? Dari segi hukum dua-dua kita kena mesti tahu nasab kita dan nasab Nabi SAW. Tapi, menghafal kepada nasab Nabi akan diganjar oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebagai ganjaran orang yang menghafal kepada hadis Nabi Muhammad SAW. Faham dong? Dan dengan demikian, Nabi menyebutkan nasabnya. Sampai kepada Adnan. Daripada Adnan itu, makanya kalau digelaran An-Nabiul Adnani, Nabi keturunan Adnan. Uh, daripada Adnan sampai ke Ismail, itu banyak ahli nasab yang berbeza di dalam menyebutkan berapa orang antara Adnan dengan Nabi Ismail dan juga nama-namanya pun berbeza. Pendapat tak ada satu kata sepakat seperti mana kesepakatan mereka di dalam menyebutkan nasab nabi daripada nabi sampai Adnan. Dia sepakat ulama macam nama-nama yang saya sebutkan sebentar tadi. Tapi daripada Adnan sampai ke Ismail tak ada kesepakatan ulama. Artinya ada yang menyebutkan jumlahnya sekian, ada pula namanya berbeza satu dengan yang lain, tapi yang mesti kita hafal dan mesti kita tahu nasab nabi adalah sampai kepada Adnan. Faham dong? Sebab yang berucap begitu adalah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Memang dalam kitab ini tidak disebutkan secara detail sampai kepada Adnan, tapi hendaklah kita merujuk kepada kitab sejarah, kitab sirah untuk mengenali nasab Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang setiap nama daripada yang disebutkan oleh Nabi mempunyai sejarah tersendiri. Siapa itu Hashim? Siapa itu Abdullah? Siapa itu Abdul Muttalib? Siapa itu Qusai? Siapa itu Hakim? Siapa itu Abdi Manaf? Ada sejarahnya masing-masing di dalam kitab uh, Sirah atau Kitabul Ansab. Kitab yang menceritakan tentang An-Nasab. Saya tak perlu bahas satu-satu. Tapi apa yang penting di sini adalah uh, kita berpandukan kepada apa yang tercatat dalam buku ini. Abuhu Abdullah. Ayahnya adalah Abdullah. Abdul Muttalib datuknya Hashim uh, Apa kalau datuk-datuk lagi tu uh, Moyang uh, Abdul Manaf Apa lagi uh, Walhasil di sini disebutkan ada Ada empat nasab Abdullah Abdul Muttalib Hashim Dan juga Abdul Manaf Uh, saya tak perlu nak bahas satu-satu, tapi apa yang penting adalah sebagaimana dalam kelas yang lalu saya pernah sentuh tentang ayah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bernama Abdullah. Nabi bersabda, "Ana ibnu Adzabihain." Saya ini anak kepada dua orang yang dicalonkan untuk disembelih. Ana ibnu Adzabihain. Yang pertama adalah ayahnya Abdullah. Yang kedua adalah datuknya Nabi yang bernama Ismail. Yang pernah uh, apa itu akan disembelih oleh ayahnya. Adapun Ismail kita semua tahu dalam Al-Qur'an perkara itu pun diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabi Ibrahim bermimpi untuk menyembelih kepada Nabi Ismail dan itu mimpi adalah merupakan wahyu. Nabi Ibrahim tanya kepada Ismail, Ismail kata setuju. Nabi Ismail kata mengatakan kepada ayahnya, jangan risau engkau mendapati aku orang-orang yang bersabar dibawa pergi melalui kepada apa Mina, kemudian di Mina di situ diletakkan kepalanya di batu, kemudian diletakkan pisau di leher Nabi Ismail untuk disembelih, kemudian turun wahyu daripada Allah an ya ibrahim gasaddaqtur ru'ya wa ibrahim kau dah tunaikan kau punya janji wa fadainahu bi dhabhin azim dan kami gantikan untuk ibrahim dengan uh, ganti atau korban menggantikan ismail yang besar yakni kambing yang besar diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Ismail, Nabi Ibrahim dan disembelih daripada situ menjadi sunnah kurban pada setiap hari raya Idul Adha. Ismail Salah satu datuk Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Datuk Nabi Muhammad itu melalui Ismail. Datuk para nabi selain Nabi Muhammad, Isa, Musa, Harun, Dawud, Ayub, Sulaiman, kemudian Aliya Sa, bin Nun, kemudian siapa lagi? Ilyas, Yahya, Zakaria, Maryam. Semua itu adalah keturunan daripada Ishak. Ishak adik beradik dengan Ismail, Ismail Abang, Ishak Adik. Daripada Ishak keturunan ramai para nabi yang Yusuf sampai ke bawah, semua keturunan daripada uh, Ishak. Daripada Ishak keturunan para nabi itu hanya melalui Nabi Yakub alaihi salam. Daripada 12 orang anak Yakub uh, yang dipilih untuk menjadi nabi, mewarisi kenabian Nabi Yakub adalah Nabi Yusuf. Daripada pada 12 orang keturunan Nabi Yaqub alaihi uh, salam dikenali dengan Bani Israel. Yani ni Ishaq hanya punya anak, punya anak Yaqub sahaja. Yaqub punya anak 12 orang. Daripada 12 orang ini anak keturunan Yaqub alaihi salam lahirlah generasi yang dikenali dengan Bani Israel. Bani Israel terbagi menjadi dua bahagian. Satu yang banyak keturunannya tergolong daripada para nabi. Satu lagi banyak keturunannya yang tergolong daripada kalangan pemimpin